tak jumpa nyawa mati. I do not care who makes the kill as long as I can observe it die. Some fools and be back in time for dinner. Alright, combination kita ni boleh bawa kita champion top 1. Yep. Yeah. Last game pula tu. Kita tengok macam mana. Yeah. Jangan lag, please lah jangan lag. Eh dah start lag ah, kacau ah. Yalah, aku dah tak buat banyak download apa. I had humble beginnings. You had a humble beginning. Oh ni. Maksud Ozil, Ozil. Just a thought we could land here. Very well. Tengok belakang sama eh. Tu je. Masih. Okay. Kat sini ada orang. Naka cluster. Naka cluster. Hilang tiga kuat. Apa tu? Oh, kakak dia. Ya, balik lah. Kau main apa lah, Pax? Dah balik kerja tu. Apa hang kau main Apex tanpa aku nanti? Yalah. Aku pernah aku nak GPS lah. Weh, mak dia. Ah. Tak, ada orang, ada orang. Ada orang, ada orang. Mana mana ni ni. Dia tiga orang ah, tiga orang. Aku baru nak datang. Hati-hati, aku datang kat awak je dekat ni tau. Dia ada orang kat situ. Okey. Faction. Just aku boleh cakap ada orang lah kat depan tu, tu je lah. Outside the ring ah, janganlah masuk zone. Sini sini ikut ikut DXY, ikut DXY. Ada orang pula kat belakang tu. Gentle. Tapi shield putih tiga-tiga tu. Gentle lah. Boleh kalau nak. Nak buat boleh. Tapi kalau mati, sisi hidup. Naik atas dulu lah, naik atas. Tak mati je. Ni pasal game dia. Itu tengah table. Bina dia, game lah datang. Apa kita trap je dulu, trap dulu. Orang kunung. Kalau dia lalu, ah kita boleh pukul. Hati-hati je, kita boleh set-set je. Ada tak? Nampak tak? Tak nampak. Nampak eh? Tak ada. Dia tak kena ke saya. Mungkin dia ikut istilah orang lain. Lain lah. Okay, okay. Ikut Dixon, ikut Dixon. Thanks. Your gratitude is acknowledged. I
Hah? Dead boss deh. Awal dah mati. 6 kill tu. Dah tinggal 10 squad dah. Belakang kita ada satu squad. Tu je lah. Jangan ambil tanah, ambil kiri. Satu okay. Macam tanah mati. Half squad lah. Nak pergi ah. Kalau kau tak nak, jangan keluar. Oh, sorry. Aku nak first. Ah, kena je. Mati Seko. Oh, salam, salam. Woi, bakar. Sorry. Aku tak nak ambil pun, tapi sebab aku punya shotgun tu dia pecah kan. So yalah, shotgun tu kan dia, kalau kau tembak kan dia pecah kan. Dia tergengang pun aku benda tu. Oh, dia datang. Femi. Kakawan tu boyfriend lah. Apa? Kakawan tu boyfriend lah. Boyfriend. Boyfriend tu apa? Boyfriend. Boyfriend, tak ada. Ha? Dah ada boyfriend? Ada je, tak, apa ni? Padahal ada dia dah tak ambil tahu pasal kakak dia. Itu standard. Standard tu. Tak, kalau kakak awak pada ada boyfriend ni ni apa Hafiz ada. Wah, hebatnya. Kenakanlah. No. Mungkin lepas dia dah kena Abang Hafiz tu kan, dia dah takkan asyik bising kat Femi lah. Weh, smart lah. Budak tu dapat aku yang buat, kau yang dapat. Arr. Oh, kepala munggu. Kepala emas. Jom. Gerak. Ha, kau dengar tak bunyi tu? Tak dengar? Bapak ah. Jauh kan. Engkau Ash tak nampak ke dead box? Jangan ikut Dixon, ikut Dixon. Kau kawasan kita tak ada yang okay. Tak ada pun. Dah mati tadi, tahu-tahu. Oh, dengar? Tak. Santai. The ring's close. 45 seconds. The pressure is accelerating.
Macam dengar rasa something kan. Macam dengar rasa something kan. Kat luar. Satu dia tua je ha. Dengar pun bom bom bom. Dengar tak? Tau, dah dengar dah. Main bom. Kat atas kita ni. Okay. Tak ikut je lah. Kau awak. Boleh pakai kaki. Ya, jangan. Pakai je lah. Arti lah, apa lagi? Eh, jangan. Kat atas, dia orang kat atas. Ada yang kat atas. Ada yang kat sana. Tahu, ada yang kat atas. Yang penting kita masuk je. Yang penting kita masuk lah. Kita masuk ofis. Ada paramal, woi. Ya, tahu, nampak. Champion, dia champion squad. Tadi tengah lari je. Tu, depan awak satu rasanya. Eh, aku rasa ada seorang je kot. Kot lah. Ada. Ada dia. Okay, jom. Hati-hati. Hati-hati, brother. Tak ada tak? Okay. Jalan dulu. Dia nak masuk zone kan? Haa. Eh, stop tu lah. Zone dah stop. Aduh. Nak serang tak? Sebab dia tinggal tu je. Jom mas. Seorang je ke? Tak tahu. Apa nama siapa? Ni skin. Dua. Femi, kau kena ulti kau. Lepas tu, jumpa dia ulti. Lepas tu, kita orang masuk ikut. Tu. Okay, ikut. Merah tu. Mana kau? Woi, bawah. Jap, sabar. Mopi. Atas. Belakang, dia suruh aja, dia kena suruh aja. Dua lawan sama tu, dia bawah. Ni, Atas. Yes! Woohoo! Champion! I'm the kill leader! Yeah! Oh, okay. Woohoo! Ya, akhirnya nak ada apa-apa kot. Dia pakai air masing-masing. Yes! Pakai air masing-masing. Ultimate is ready. Okay. Safe. Safe. I'm a kid.